Assalamualaikum dan selamat datang ke video pandang pertama daripada Aman Zomai. Hari ini kita ada pandang pertama untuk peranti Oppo N1. Jadi Oppo N1 adalah peranti yang diperkasakan dengan pemproses 1.7GHz, 4 teras Snapdragon 600, muatan dalaman 16GB, RAM sebanyak 2GB, skrin 5.9 inci HD penuh. Dan jika anda lihat, kamera ialah sebesar 13MP dan kamera ini unik berbanding dengan kamera-kamera peranti-peranti yang ada di luar sana kerana ia boleh diputarkan sebanyak 210 darjah. Baiklah, ini yang anda lihat sekarang ialah antara muka Oppo N1 yang menggunakan Color OS. Dan jika anda lihat, ianya membuat customasi mereka sendiri. Dan kami menyedari apabila saya melakukan tataran atas dan ke bawah, terdapat kemampuan untuk melakukan customasi. Jika saya boleh zoom sedikit, anda boleh memilih untuk efek transition dan juga tema-tema yang tertentu. Kami difahamkan anda boleh memuat turun tema-tema ini dan lakukan customasi mengikut keinginan anda. Seperkara lagi yang menarik tentang Oppo N1 ialah pada belakang terdapat sebuah panel dipanggil O-Touch. O-Touch ni adalah sebuah panel sesentuh di mana anda boleh mengawal peranti. Jika saya boleh tunjukkan, saya akan cuba lancarkan aplikasi kamera sekarang. Mana kamera? Itu dia kamera. Okey. Masalah kebanyakannya apabila anda menggunakan peranti besar, jari anda tidak boleh menekan butang shutter di sini. Jadi solusi yang diberikan oleh Oppo ialah panel O-Touch. Jadi saya perlu menekan sebuah butang di belakang, panel belakang ini. Saya akan cuba sekali lagi. Tekan dan bila saya lepaskan, dia akan mengambil gambar. Cuba sekali lagi, dia akan bergegar dan lepas. Dan dia akan mengambil gambar. Jika sekali saya boleh tunjukkan bagaimanakah kamera berputar pada peranti ini, anda boleh memutarkannya sebegini. Ianya dilengkapi dengan dua flash. Dan jika anda sedar apabila ia diputarkan, ia secara automatik akan mengambil selfie. You mean now? Ya. Yeah. Seperti ini. When is it officially available in the market? Jika anda tanya-tanya apakah akan terjadi jika anda memutarkannya untuk berapa lama, kami difahamkan oleh pihak Oppo bahawa sistem kamera berputar Oppo telah dicuba selama 100,000 jam ataupun bersama dengan 40 kali putaran sehari selama 7 tahun. Baiklah, sekarang saya akan tunjukkan beberapa fungsi gesture yang unik pada peranti ini. Saya letakkan peranti di bawah. Sebagai contoh, jika sekarang ada pada skrin yang terkatup ini, selalunya jika anda mahu membuka peranti anda, anda perlu menekan butang kuasa. Dan jika saya mahu tunjukkan, butang kuasa tetap pada bahagian kanan dan juga butang suara. Lupa nak buat tadi. So, baik tunjuk saja sekarang. Dapat slot micro SIM pada bahagian kiri. Bahagian bawah, micro USB dan juga headphone dan sebuah speaker. Baik, mari kita tengok sekarang bagaimana. Baik, daripada posisi peranti yang dikunci, seperti ini, anda hanya perlu melakukan double tap. Saya akan cubakan double tap sekarang. Dan peranti akan di-unlock. Jadi anda tak perlu untuk menekan butang kuasa seperti biasa. Seperkara lagi yang kami diberitahu, di mana jika pada posisi sekarang anda ingin melancarkan aplikasi lampu, gesture untuk V. Dan jika anda lihat sekarang, lampu flash menyala. Sebuah lagi pintasan dilakukan gesture ialah, ya, saya lock balik peranti ini dengan melakukan gesture bulatan. Dan kamera dilancarkan secara automatis. Jadi kami rasakan ini adalah beberapa fungsi yang unik pada Oppo N1. Baik, kembali kepada gesture. Jadi gesture kami difahamkan apabila melakukan customasi. Jadi jika anda, biasanya jika anda melakukan tatalan atas ke bawah seperti ini, anda akan melihat
talang notifikasi. Tapi jika anda melalukan tatalan pada atas bawah pada bahagian hujung, anda akan melihat dipanggil panel gesture. Okey. Pada panel gesture ini anda boleh melancarkan apa-apa aplikasi yang menggunakan gesture dan juga merakam gesture-gesture yang ingin anda buat sendiri. Jadi ini terdapat beberapa option di sini dan anda boleh assign gesture yang anda assign sendiri. Jadi corak-corak yang anda mahukan sendiri diprogramkan secara terus kepada Oppo N1. Jadi inilah pandang utama kami kepada Aman Zomai untuk peranti Oppo N1 daripada Oppo. Peranti sebesar 5.9 inci, skrin HD penuh, 16GB muatan dalaman, RAM sebanyak 2GB dan juga dilengkapi dengan kamera yang boleh berputar. Demo sikit dia punya. Baiklah. Sekian saja untuk kali ini daripada saya Obofin. Jika anda sukakan lagi video pada Aman Zomai, sila langgan channel kami di YouTube. Jumpa lagi anda di waktu dan hari lain. Sekian, terima kasih.